mengapa rindu hatiku masih di dada. Bukannya mudah aku lupakan. Okay, terima kasih Cik Saiful. Sedikit tips untuk mic ni, kalau genggam main tu careful dengan dia punya button bawah. Okay, jadi kalau boleh jauhkan sikit tangan daripada button on off ni. Okay, seterusnya teruskan juri. Notika vocal baik, nampak yakin, dah biasa nyanyi ke? Kadang-kadang. Hai budek mak. Hai. Beli tak be. Penghayatan ada, persembahan kena ni sikit lah. Dia tegak. Okey. Ini namanya ini memerikah semula tenaga yang dah hilang. Saya ucapkan tanya lah sebab berjaya kawal suasana walaupun ada masalah tak nipu tadi kan. Saya bagi semua. Dah biasa. Saya suka lah. Terima kasih. Saya bayar lah pak. Bayar lah pak, rakam pipong tu. Saiful Junior. Hai Saiful Junior. Hai Saiful Junior. Okay. Saya rasa awak nyanyi yang last tu sedap. So saya cadangkan awak nyanyi berduet ke, supaya awak nyanyi berduet ataupun bertiga, awak ambil yang 14.